Alhamdulillah. Allah yang afu, yang ghafar, yang maha pemaaf, Allah yang maha pengampun. Allah memberikan kepada kita kemaafan dan pengampunannya walaupun kita lemah dalam meminta taubat dengan Allah. Walaupun kita lemah dalam istighfar. Tetapi apabila Allah memilih kita pada pagi ini antara tanda-tanda sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "May yuridillahu bihi khairan." Barang siapa yang Allah ingin berikan kebaikan, yufaqihu fiddin, Allah berikan dia kefahaman dalam agamanya. Allah berikan dia kefahaman ilmu agamanya. Jadi pada pagi ini bila Allah pilih kita untuk hadir majlis ilmu, ini antara tanda-tanda Allah nak berikan kita kebaikan. Itu hadis Nabi yang sahih, Nabi sebut, "May yuridillahu bihi khairan." Barang siapa yang Allah ingin berikan kebaikan, Allah akan beri dia kefahaman. Maksudnya Allah beri dia ilmu. Jadi pada pagi ini walaupun kita rasa kita yang datang, kita yang tekan minyak, suami yang hantar, kita yang bangun awal, kita yang daftar, tapi hakikatnya semua itu adalah kurniaan daripada Allah. Allah menetapkan di Lauh Mahfuz lagi, tarikh sekian, waktu sekian, nama kita, roh kita berada di sini pada pagi ini. Masya Allah. Sebab itu kalau kita nak hitung nikmat-nikmat kita yang ada di rumah, mungkin ada katil yang sedap tidur, mungkin ada aircon rumah kita, mungkin ada sofa yang mewah, mungkin rumah kita besar, mungkin kereta kita mewah dan sebagainya, contoh. Mungkin ada suami yang baik, ada anak-anak yang berjaya. Tetapi semua itu tidak boleh menampung, ataupun semua itu tidak boleh dibandingkan dengan nikmat yang sekarang kita sedang nikmati, iaitu nikmat berada di taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Itu ada kutipan infak ke? Ya, kutipan infak untuk surau ni. Okey. Jadi boleh tak minta maaf sebab bila berjalan macam tu saya sedikit terganggu dan kita takut mengganggu orang nak dengar ceramah juga, betul kan? Nanti biasanya saya tengah ceramah saya akan buat pelancaran. Masa tu orang pun bersedia. Sementara orang bagi sedekah, orang bagi infak, masukkan infak, sementara tu kita zikir. Jadi lebih harmoni insya-Allah. Minta maaf sebab saya biasa akan cakap sebelum tadi terlupa. Sebab bila ada jemaah berjalan macam tu kita akan saya bimbang jemaah pun terganggu dan saya pun terganggu. Minta maaf ya, tak apa ya. Okey, subhanallah, alhamdulillah. Jadi muslimin muslimat sekalian, kita ucap syukur kepada Allah. Kalau kita ingat balik daripada kita dalam perut ibu, Allah ya Hafiz ya Muhaimin yang Maha menjaga mengawasi kita dalam perut ibu, kita walaupun dalam air ketuban tak lemas, walaupun tak ada udara tapi boleh bernafas elok. Walaupun tak ada pun makanan ke apa ke, tetapi kita boleh daripada seketul air mani, lepas tu daging, tulang sampai lengkap mata, hidung semua. Allah ya Razak jamin rezeki kita walaupun dalam perut ibu. Subhanallah, tak terfikir, tak terbayang kita. Kemudian cukup masa kita keluar, kita lemah, itu hakikat diri kita. Itu hakikat diri kita ibu-ibu sekalian. Dan kita akan kembali sebagaimana kita lahir. Masa kita lahir kita bodoh. Betul tak? Maksudnya tak ada ilmu, tak ada apa-apa, tak tahu apa-apa. Kemudian ketika kita lahir, kita tak boleh bercakap walau satu patah perkataan. Dan kita tak boleh mendengar lagi. Pendengaran bayi kan baru berapa bulan baru lengkap. Mata tu tak silap saya 6 bulan baru lengkap. Mata tu boleh tangkap semua warna. Dan kita tak boleh berdiri pun ibu-ibu sekalian. Kita tak boleh bergerak walaupun 1 inci. Kita tak boleh nak cari makanan sendiri. Subhanallah, itulah hakikat diri kita ketika lahir. Kita tidak ada apa-apa. Dan kita miskin, tak memiliki apa-apa harta. Yang ada masa tu ibu ayah kita lah. Maksudnya bayi baru lahir miskin. Dalam keadaan tak ada ilmu, bodoh, jahil, lemah. Dan kita akan kembali seperti itu saat hampir dengan kematian ataupun saat tua. Sekarang telinga kita dah makin kurang pendengaran. Kadang tanya, mata kita semakin kabur. Lutut kita semakin lemah. Betul kan? Jangkauan kaki kita dah semakin kurang. Tak sama macam muda dulu. Fikiran kita pun dah ingat-ingat lupa. Kadang-kadang letak barang, kita sendiri letak, kita sendiri lupa. Mak tak ingat mak letak mana. Masya Allah. Betul kan? Kita akan kembali perlahan sebagaimana kita dilahirkan semula. Saat kita bayi, Allah yang Qawi, yang Aziz, yang Matin. Allah yang maha kuat, yang maha perkasa, yang maha teguh.
Allah meneguhkan tulang belulang kita, menguatkan lutut kita, kaki kita sehingga kita boleh berdiri. Mungkin pada umur berapa boleh berdiri? 9 bulan, 10 bulan, 11 bulan. Dan Allah yang maha berkata-kata, kalamullah, Allah yang maha berkata-kata, Allah yang hakim, yang maha bijaksana, Allah yang rasyid, yang maha cergas. Allah memberikan kebijaksanaan kepada akal kita sehingga kita boleh ucap mama, papa, umi, abi, subhanallah, daripada tak tahu apa-apa. Sehinggalah kita mahir, pandai berkata-kata macam sekarang, pandai bercakap. Dan bagaimana kita menggunakan lidah, kebijaksanaan yang Allah beri ini kembali kepada sebagai tanda kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kaki kita yang dah dikuatkan oleh Allah. Bila dah pandai berjalan 9 bulan, 10 bulan, 11 bulan, 12 bulan, sejauh mana kaki kita ini dimanfaatkan ke tempat yang baik, dimanfaatkan ke tempat-tempat ibadah dan sebagainya. Masya Allah. Kemudian kita tengok lidah kita dah pandai bercakap. Kadang-kadang kita pandai menjawab pula. Kan bila dah besar tu dengan mak, dengan ayah dan sebagainya. Kemudian mata kita dah makin jelas. Sejauh mana mata kita lebih banyak melihat kebesaran Allah, lalu syukur. Allah ya musawwir, yang maha menciptakan, Allah yang maha kreatif. Subhanallah. Jadi bila mata kita Allah beri kita jelas tengok sejauh mana kita memanfaatkan mata kita. Masya Allah. Jadi mudah-mudahan sepanjang kita membesar daripada kecil sampailah kanak-kanak, sampai dewasa, sampailah sekarang, setiap panca indera yang Allah berikan ini lebih banyak menghimpun pahala daripada menghimpun dosa. Allah berfirman dalam surah Yasin, A'udzubillah minasyaitanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud pada hari, iaitu hari kiamat kelak, akan ditutup mulut kita dan akan bercakaplah tangan-tangan kita dan akan bercakaplah kaki-kaki kita. Apa yang telah diperlakukan sepanjang hidupnya. Masya Allah. Allahu Akbar. Alhamdulillah, segala puji kita bagi Allah. Selawat dan salam buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duduk tegak sikit, kita selawat boleh? Okey, duduk tegak sikit. Ibu-ibu makan nasi lemak ke tadi? Tak makan lagi? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita selawat serentak ya, sama-sama. Okey. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri. Kuatkan lagi suara. Anta misbi wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور
Habibi ya Muhammad Ya arusal khafiqaini Ya muayyad ya mumajjad Ya imam al-qiblataini Allahumma salli wa sallim wa barik alaih, sallu alaih. Alhamdulillah. Baiklah muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, tajuk kita adalah persiapan hijrah ke alam barzah. Dan saya akan gunakan buku ini, Sahabat Dunia Akhirat, pada bab yang terakhir. Ada 4 bab pada akhir-akhir buku ni, memang membincangkan tentang bab persiapan menghadapi kematian, tentang alam barzah dan sebagainya. Walaupun ringkas, nanti akan disyarahkan. Ini adalah buku pertama saya, Ustazah Asma binti Harun. Kalau siapa yang, walaupun mungkin ada yang tak bawa duit dan sebagainya, boleh je ambil dulu, boleh je bayar kemudian kepada AJK. Jadi pegang je walaupun belum bayar lagi, contohnya terus boleh conteng, tak ada masalah. Mungkin wallahu alam macam mana, kadang datang surau, datang kuliah kan kita tak standby. Jadi insya-Allah sebelum kita buka ni, saya ingin kita mulakan dulu mukadimah. Tajuk kita iaitu hijrah, persiapan hijrah menuju ke alam barzah. Okey. Subhanallah. Sekarang kita kupas sedikit persoalan tentang hakikat umur manusia, hakikat umur kita. Imam Habib Abdullah Haddad di dalam risalah Sabil Al-Azkar wal-I'tibar menjelaskan bahawa manusia mempunyai 5 umur. Antaranya ialah umur sejak Allah menciptakan Adam alaihissalam. Subhanallah. Kemudian bermula daripada itu, kita akan menempuh umur kita, kita ada 5 umur ni ya. Kita pernah hidup di alam roh. Kemudian kita ada pula umur tertentu di alam rahim. Kemudian kita ada pula umur kita di alam dunia. Kemudian kita ada pula umur kita di mana? Alam barzah, itu yang keempat. Kemudian yang kelima, kita akan ada pula umur kita di alam akhirat. Subhanallah.